positif. Bangga cekap. Hidu awal. Bangga cekap. Syami. Kerja keras lah. Dan lagi penting, kat mana pun kita kena ingat ibu apa kita. They call me Ganti, okay, but I am Sun. Norma boleh harap. Apa yang kamu boleh buat, kamu boleh tolong. Walaupun kamu tak main, yalah, macam mana you jaga diri kamu. Dan sediakan diri kamu mentally, we got to be what we are selama. Suhaimi hantaran ke tengah tandukan Osharul. Terlibat untuk mempertahankan pintu gol. Matthew Davis. Jangan kalah. Come on, kita fight. Together we all have to fight for 90 minutes because they want it. They want to win, but we want more than them. Where's the label? Come on. 1, 2, 3. Ikat di situ.
Ini dia, Sandro da Silva dalam pertandingan.